好像在深圳见过你，让我看你稍微有点眼熟啊。你对所有的女生都这么会撩吗？她有一种特殊的这个气息感染了我。这都被你发现了。我也很喜欢看话剧，可以多多关注一下。三个字，做自己。她太温柔了。你有主见吗？有啊。如果我不是顺位进来的话，你会选择我去那边吗？会。谢谢。非诚勿扰，每逢星期六上午5:30，八度空间，原来真速配播出。Saya nak menzahirkan rasa terima kasih kepada anda semua sebagai rakyat Malaysia. Anda adalah manusia yang hebat. Kita ibarat sebuah keluarga yang besar. Kita saling bantu-membantu ketika zaman susah. Inilah nilai sebenar persaudaraan rakyat Malaysia tanpa mengira bangsa.聽到幾日咯，佢幫你三聽到幾日，我諗你會識佢。但係你殺咗佢，我哋還原咗疑犯嘅原聲。如果佢係社團嘅重要人物，應該會有案底。但係我哋一啲資料都揾唔到。有冇可能個疑犯有第三方幫助？第三方？你係咪郵長啊？幫個忙，一槍百姓啊！走啊！我而家嚟救你走啊！我找到一人在火中盡頭，找人來支援。沒理由，走啊！走啊！大家做兄弟，要走一齊走。這一連串的事不是這麼簡單，你不要感情用事。我部電話被人 hack 了，你都check你部手機看有沒有東西可以 hack 得入你部電話的人，這個級數不低。週末 TVB 之最，飛虎之潛行極戰，每逢星期六同日夜晚7:00，八度空間戰無不勝播出。Pelan Jana Semula Ekonomi Negara atau PENJANA adalah satu daripada inisiatif kerajaan untuk menjana ekonomi negara. PENJANA, strategi keempat pelan pemulihan ekonomi jangka pendek negara dalam menangani cabaran pandemik COVID-19. Bertemakan Bersama Menjana Ekonomi, ia membabitkan tiga teras utama iaitu memperkasakan rakyat, melonjakkan perniagaan dan merangsang ekonomi. Terdapat 40 inisiatif bernilai RM35 bilion akan dilaksanakan di bawah PENJANA. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman sesawang berikut.清金龟，安尼一定会当去淘汰啊！洪大顺，你洪冠文雄，真冠龙啊！你要用什么款的面相了哈？来，伊伫我这里边。冠龙音，就算讲你是新来的花心情，你慢慢做到这尼啊强啊！明明就是你新妇嘞，你搁敢讲我？真是妈招标嘞！好梗好砍头，细说台湾，每逢星期六及日下午2:00，八度空间全码首播。欧姆蛋也能配上韩式番茄泡菜炒饭，当爆酱的蛋与米饭混搭在一起，那湿润滑溜的口感实在是爱惜。波浪蛋它可以搭配鸡胸肉三文治，也可以配上明太子牛油果和三文鱼，一大口咬下去会有冲浪的感觉吗？当香酥炸鸡配上蓬松口感的松饼，这与咸蛋黄酱汁的交替会产生什么样的效应呢？更多活价只在八度空间。Percaya kepada Tuhan. Percaya kepada Tuhan. Kesetiaan kepada Raja dan Negara. Kesetiaan kepada Raja dan Negara. Keluhuran perlembagaan. Keluhuran.
帝君力竭必要经过爱而不得之苦。可是与帝君力竭之人现在已经死去了，那帝君算不算是力竭失败了？帝君的力竭肯定是失败了，力竭不成，修为无法恢复，待魔尊冲破了封印，必要遭受一场极大的劫难，那这补救之人也就非小天下莫属了。三生三世枕上书，每逢星期一至五晚上7点，八度空间全马首播。Amalkan norma baharu dalam perniagaan dan kehidupan. Mengamalkan langkah-langkah kesihatan seperti penjarakan sosial serta memakai pelitup muka. Menggalakkan amalan kebersihan yang tinggi seperti menyediakan kemudahan sabun basuh tangan dan hand sanitizer untuk pekerja dan pelanggan serta memastikan pembersihan premis dibuat pada kadar yang kerap dan konsisten. Mengamalkan amalan-amalan pencegahan jangkitan seperti mewujudkan protokol pemantauan penyakit dan pencegahan, membuat pemeriksaan kepada semua pekerja setiap hari, menggunakan peralatan pelindungan diri atau PPE yang sesuai serta melaporkan kepada Jabatan Kesihatan jika terdapat maklumat jangkitan COVID-19. Mengelakkan sebarang bentuk perhimpunan seperti aktiviti sosial melibatkan panggung wayang dan kelab malam, aktiviti sukan berpasukan atau melibatkan sentuhan, dan majlis kenduri atau rumah terbuka. Mari bersama kita cegah COVID-19. 时光一逝虽永不回，但往事除了回味还能重现。Mata kucing segar. 原汁原味，有笑有泪。7月19日，我们的故事，及7月26日，我们的故事二。你给我淡薄时间，我一定对这家有贡献。啊，棒！跑回家，顺顺利利。星期日影院，八度空间，回味一个时代上映。Dengue berbahaya. Ambil kisah dan ambil tahu mengenai persekitaran anda. Hapuskan tempat pembiakan nyamuk Aedes.Awasi tanda-tanda demam denggi. Antara langkah-langkah pencegahan, bersihkan kawasan persekitaran anda. Buang semua air yang bertakung. Tutup semua bekas berisi air. Elakkan berada di luar rumah semasa nyamuk aktif. Sembur menggunakan aerosol. Hargai nyawa anda.Bertindak sebelum terlambat.2020，每逢星期五及星期六晚上9点，八度空间绽放万丈光芒，全马首播。Jangan panik, hadapi wabak ini dengan rasional dan tenang. COVID-19 merebak melalui sentuhan secara langsung atau tidak langsung dengan individu yang positif. Jika anda mengalami demam, batuk-batuk dan sukar bernafas, lakukan saringan segera.Sepanjang perintah kawalan pergerakan, duduk di rumah. Jangan keluar. Amalkan tahap kebersihan yang tinggi.Kementerian Kesihatan Malaysia telah mengeluarkan laporan berkala terkini bagi mengendalikan kes COVID-19 ini. Dapatkan maklumat sahih daripada sumber yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia.